Awas, kapal naik ke seru. Mereka bertunjungan dengan saling contoh. Astagfirullahaladzim. Kebakaran. Kapal putus. Kapal. Awak ji kapal pucuk tu pergi. Ye, kapal pucuk tu pun ke putus. Okey, kapal ni tak boleh lagi. Putus. Kau di kapal lagi putus. Kapal lagi putus. Kamu tu. Kapal lagi makan api. Putus kapal. Nah, jadi cerapi. Awas kapal berat terus sakit kan?
Thank you.
Jangan berapa.